Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Fazli bin Usman, merupakan pengasas kepada Gen Auto. Gen Auto merupakan pejabat saya dan kenderaan yang beroperasi selama hampir 12 tahun dan kini mempunyai dua cawangan di daerah Pendang. Kami mempunyai seramai hampir lebih kurang 24 orang staf dan kami juga mempunyai pelajar-pelajar praktikal dari pelbagai institut. Antara promosi-promosi yang kami jalankan adalah seperti foreign dengan harga yang murah dan berbaloi, promosi-promosi tayar dan juga servis-servis lainlah seperti timing belt, penukaran timing belt, suspension dan pelbagai lagi perkhidmatan. Kami juga ada menyediakan perkhidmatan alignment, balancing dan banyak lagi lah. Okey, so kalau kata anda semua yang berhajat ataupun berminat ataupun memerlukan perkhidmatan dari tim Gen Auto, boleh terus datang ke cawangan Gen Auto, cawangan Pendang dan juga cawangan Tanah Merah. Assalamualaikum. Saya Syira Perani Operasi Gen Auto di cawangan Tanah Merah. Saya di sini menyediakan pembayaran seperti cash, debit card dengan instant transfer. Kalau segala pembayaran boleh dijumpa dengan saya. Boleh datang servis di Gen Auto di cawangan Tanah Merah dan cawangan Pendang. Terima kasih sebab support kami. Jadi, okay.